Kaya, ahi mo po le pay daroy ba? Kaya sosyawa karoy de ba? Nanti, jasapi yaman de kawhairan ni, adu ka, laika ay di lera kumbang karak koto kwasil adam tohanan. Aday de, laita na ayra singa, sopa pahay kezi amamam adom yalani. Ha? Aday de, kumbang karak koto kwasil adam tohanan Adik lu ngalang kat sebab tak Adik ni buat kau apa yang? Menipu, menipu. Oh, tiket tidak disembikan lo. Kau betul tak ikut dah je ni. Kau tak buat sahaja lagi. Tak buat sah. Apa tu lagi tu kan? Tak buat sahaja lah. Kita. Isan bani nado, na. Nungan betul ke? Nida bobo. Buat kom, kita ubah semua. Pabuk cok, pabuk cok. Iji cenu ji diji pigi masane naga cenu ke pabuk cok. Aduh, apa sih kita madra kerana lada posisi cado pigi pabuk cok. Hei, neng nai ni je semeru, ha. Mee, ayo mau ini bahu. Mana ini dah? Sini betul. Ha, pabuk cok. Pabuk cok suri tu ni. Danau nu paru. Cak cak. Di sini langgang dekik paru corak sakit. Nangge ayo sih lah. Tu, lambing dekik paru paru kibra cok. Hey, itu. Hello. Hello. Ini siapa? Hello, kau ni berapa? Dari no mana yang anda dari itu? Baik. Dari sama macam ini. Siapa? Gigi nanggei na ibadah. Indah ya, tetapi na illah macam. Tetapi mau isi. Nanti. Oh. Kau ni pahel lagi kau. Hello. I'm pizza, Louis. I'm a long talk, you know. Hey, are you in this? So, Garo, I'm going to send them to me. Are you doing it? What are you doing? I'm going to send them to me.